apa tu, um, kita naik basikal kan contohnya kan. Masa mula-mula kita naik basikal kan, berapa kali you jatuh kan. Masa mula naik basikal roda 2 kan, ingat kan. So berapa kali you jatuh basikal sementara you nak dapat tu basikal tu nak you boleh bawa basikal tu nak memecut basikal tu kan. So cuba kita ingat balik berapa kali kita buat. Sama lah macam puasa pun kan. Or anything that we do in life lah kita kata. So berapa kali kita cuba sampai kita dapat jadi mahir kan. Sampai kita dapat jadi mahir and part of the contohnya physics naik basikal tu ataupun fizikal kita dah adapt dengan keadaan basikal tersebut, kita dah rasa selesa. Lepas ni kita tak perlu dah bantuan apa tu ayah tolong pegang basikal ke, kawan you tolong pegang basikal ke contohnya kan. So lagi banyak kita praktis, lagi banyak kita jatuh, kita kata kan, lagi banyak kita jatuh, lagi banyak kita praktis, lebih banyak pengalaman yang kita ada. Kita ada daripada segi kita tahu macam mana kita nak bawa basikal tu supaya kita tak jatuh. Ataupun kalau kita belok, kita nak belok macam mana contohnya kan. Kita lebih familiar, betul kan? So dalam proses continuous development ni, dalam proses continuous development, failing is part also development. Okay, failing is also part of the development. Meaning kita perlu berada dalam keadaan kita gagal, baru kita tahu macam mana kita nak buat sesuatu. Kalau kita tak tahu kita gagal, dan kita punya pengalaman tu maksudnya apa yang kita tahu setakat yang hari ni je lah. Esok-esok dah tak ingat dah. Cuba you ingat balik benda yang banyak kali you fail. Banyak kali you jatuh contohnya. Saya pun pernah je fail kat sekolah, bukan tak pernah kan. Mungkin you all tak pernah lah. Saya assume kan. So saya pernah, saya bukan student pandai. Dulu masa saya diploma ada satu subjek, we consider killer subject, is called organic chemistry ya. So dia punya calculation dia 0.000 microgram punya pengiraan kan. So saya fail subjek tu kan, kena repeat sekali je lah repeat kan. Sebab UiTM punya syarat tak boleh repeat 2 kali. Kalau repeat 2 kali you boleh diberhentikan belajar kan. So kena repeat subjek tu kan. Of course lah you tak happy kan. Apalah ni benda fail. Dah lah fail CPCP pula tu kan. Of course you're not happy. Tapi bila saya ingat balik kan, kenapa lah bila tengok balik buku teks tu macam alah macam ni pun tak tahu ke. Tapi of course lah lepas 10 tahun lepas tu kan, bila you tengok balik textbook tu you fikir alah subjek ni senang je dulu. Kalau kita ulang balik matematik sekolah sekarang kan, adakah kita akan score A contohnya kan. Ataupun kita akan A, dan kalau dah A adakah kita akan A plus for example kan. So part of failing, kegagalan adalah part of dalam learning. So dalam continuous professional development, kita kena consider part yang kita gagal. Sebab dalam apa-apa saja keputusan yang kita buat, dia akan ada dua lah biasanya. Sama ada plan yang kita ada, which means plan yang kita ada tu sama ada akan ikut apa yang kita dah plan. And you mesti akan ada career plan you sendiri kan, untuk kerjaya you tahun depan kan. Ada yang tak fikir lagi, tak apa, fikir-fikirkan. And saya bagi kelas ni bagi you ruang untuk, khususnya bagi you ruang untuk fikir-fikirkan kerjaya. And so sama ada pilihan pertama, sama ada pilihan pertama, plan tu apa yang you plan akan ikut sahaja plan apa yang what you already plan, or the second part adalah you akan pilih jalan yang lebih jauh daripada plan asal you. And so probably you kena banyak U-turn, and so U-turn, patah balik, buat balik, ulang balik proses yang sama, or you probably need to change career you contohnya. And so saya kategori kedua, saya bukan kategori pertama. Saya bukan orang yang keluar-keluar universiti tahu nak buat apa. Saya tahu nak buat apa, tapi probably bukan jiwa. Lepas dah dalam career tu, dah I know, this is not me. Saya bukan orang yang rutin hari-hari you buat benda yang sama, ulang. I'm not that kind of person. So after 3 years exploring possibilities, then I started to change. Mungkin ada benda yang saya lebih sesuai buat dan lebih bagus buat, contohnya I can do it better. So it depends on you. Apa yang saya boleh bagi nasihat dalam kelas ni is that I can just give you
tools ataupun macam ni lah advice. Tapi decision tu adalah decision you sendiri. Apa-apa decision lah. So make sure decision yang you buat something that probably you won't be regretting lah by the time umur you 30 ke 40 contohnya 50 kan. So dalam professional development we are talking about uh, tahun depan will be probably tahun pertama you bekerja. Mungkin ada yang dah start company sendiri, mungkin dah ada business, tapi in terms of kerja contohnya career lah, we're talking about career, probably tahun depan adalah tahun pertama dalam career you kan. So bila tahun pertama dalam career, easier for us to be excited about something. Bila kita belajar benda baru ataupun kita dapat sesuatu yang baru, kita excited kan, dapat game baru, dapat buku baru kan, contohnya kita excited kan. Tapi lepas 3 hari kan, 3 hari contohnya, saya bagi masa 3 hari tu lah selalunya kan, sebab saya tengok behavior budak-budak bila main dengan toys kan. Lepas 3 hari je dah tak interested dah. They don't want to play with the toys anymore, kan. So nak mainan baru pula contohnya. So imagine yourself, let's say dalam tahun pertama you career you rasa excited nak pergi kerja hari-hari kan. Okay, nervous tapi excited, sebab selalunya itulah student LI suka cakap nervous means nak pergi practical kan, nervous kan. Tapi you imagine yourself lepas 10 tahun you dalam kerja, or lepas 20 tahun contohnya you dalam kerja kan, adakah you akan bangun pagi ni kan, pagi esok kan, adakah you akan bangun pagi esok dengan the same attitude you bangun pergi kerja hari pertama you masuk kerja dulu? Will you be the same person? Kan? Will you be the same, will have the same excitement? You akan rasa excited, sama level yang sama. Kan? Will you be able to do that? Kan? So, ni tahun ke-18 saya kerja kan. It's not easy ya. Saya sendiri nak keep motivated. Saya punya mindset, we are talking about mindset. Badan memang dah payah nak cope kadang-kadang kan. Ada hari yang memang ya Allah penatnya, aku dah tak larat ni, tolong kuatkan diri nak pergi kelas contohnya kan. Saya pun ada hari macam tu kan. Tapi excitement nak pergi ke kelas tu kan. Excitement nak pergi kerja tu kan. 18 years is not easy ya. So kalau saya fikir umur saya, saya rasa excited bila saya tengok balik profesor yang lebih tua daripada saya. Contohnya macam baru ni saya jumpa Profesor Pelawat FHPK kan, Prof Amran daripada UTM. Prof Amran masuk kerja sama dengan umur saya, tahun saya lahir. So dia kerja dalam UTM 40 tahun kan. Saya fikir kan, macam mana aku nak kerja sampai umur 40 kan. Saya tergelak sendiri lah, sebab saya fikir macam saya pula rasa malu. Sebab saya baru kerja 18 tahun, saya rasa macam penatnya kerja kan. Bila saya tengok dia dah kerja 40 years and still being excited cakap pasal tourism, bercakap pasal dasar pelancongan negara. Dia salah seorang profesor yang involved dan buat dasar pelancongan negara kan. So bila tengok dia cakap, saya pula rasa malu. Saya kata aku tak boleh jadi ni, aku kena fikir balik kenapa aku tak rasa excited datang kerja hari ni kan. Bila saya tengok dia bercakap 2 minggu lepas kan, saya tengok dia bercakap 2 minggu lepas kan. So kat mana kita nak rasa kita punya excitement bila kita cari apa yang kita nak buat. So finding purpose cari tujuan kenapa kita start ataupun kita buat sesuatu yang kita nak buat kan. Ini benda yang you have to find it yourself, and you kena cari sendiri, finding your own purpose. Purpose satu orang dengan orang yang lain semua berbeza, tak ada orang yang sama. Okay? Mungkin kita nampak secara fizikal, kita nampak macam starting point kita, maksudnya starting point you all almost similar, tapi sebenarnya tak pun. So semua orang akan ada time yang berbeza, mindset yang berbeza bila kita start, dan juga finding our purpose is also will be at different phases of life. Tapi it's very important to have your own purpose, apa-apa yang benda yang you nak buat. So for me, saya recommend mungkin mungkin you all ramai yang tak berapa baca buku sangat kan. So this is a book by Simon. Simon is an entrepreneur specializing dalam advertising, Simon Sinek. So Simon Sinek terkenal dengan dia punya konsep start with why. So kalau you boleh pergi je, you tengok dia punya YouTube video, dia ada banyak channel, dia very active. He's very active on LinkedIn, dia very active on YouTube, dia ada podcast dia sendiri. So
Simon Sinek cakap whatever that we do dalam life, we need to have purpose. Meaning at our core lah, kita punya core purpose kita apa yang kita perlu ada. So dia namakan konsep dia sebagai golden circle concept. Mungkin you pernah tengok Azizan Usman pun gunakan almost similar concept. And so this is concept popularized and dipopularkan oleh Simon lah. And so at the core is our belief. Kita punya belief what we stand for or what is our purpose. Okay, bila kita tahu belief kita, then easier for us to tailor our career contohnya, or whatever that we do in life to alignkan dengan your why. Kan? Kalau you tahu why you apa, then easier for you to align kan. Saya punya purpose mostly whatever that I have, I want to share with others. And apa yang saya tahu saya boleh share dengan orang. And knowledge yang saya pun kadang fikirkan apa sebenarnya aku bagus, and because I don't have a specific answer what is good, that's why pada saya university is a very good place to find that answer. And ada banyak, walaupun saya rasa saya dah tahu banyak benda, ada banyak lagi benda dalam life yang saya tak tahu. And saya tak malu mengaku I'm not the most clever in the room. Saya tak malu mengaku ada banyak lagi benda orang kat luar sana lebih pandai daripada saya. They know so much things. And benda yang saya paling takut kan nak mengaku adalah bila kita kata kita paling pandai. Because why? Bila kita kata kita paling pandai dekat situ, sama ada ego kita. Kan? Kita kena evaluate balik, adakah itu ego kita, ataupun kedua, kita rasa kita pandai sebab kita tengok orang lain kurang pandai daripada kita kan? Which also kita kena evaluate, kita berkawan dengan siapa, kita hang out dengan siapa, environment macam mana kita bekerja. Ataupun you tak habis khatam lagi sebenarnya apa yang you buat. Belum khatam. Kalau ikutkan dalam hidup kita tak habis pun khatam banyak benda. You belum buat lagi benda tu. You tak cukup keluar, you don't experience much, you don't do much. And so ketiga-tiga tu sebenarnya balik pada diri kita siapa? Diri kita sendiri. So if we feel we are the most smartest person in the room, kita rasa kita tak perlu belajar sesuatu. Sebab kita rasa kita dah tahu semua benda. Apa yang saya cakap hari ni mungkin you tahu, dah tahu dah benda ni kan. Repetition is good. Benda kena ulang. Dalam Islam kata apa-apa yang kita tahu kita kena ulang at least kurang-kurangnya 3 kali. Kalau orang tak tahu, you have to ulang 3 kali. Saya pun pakai konsep tu kerana student tak suka sebab saya suka repeat benda kan. So we need to repeat. Kalau kita so that people know, so that kita sure adakah maklumat kita sampaikan betul, ataupun you kena evaluate balik environment you. Kan? You are the most smartest person, why? Adakah environment yang you duduk tu tak cukup mencabar untuk you? Saya pernah rasa keadaan macam tu. I need a bigger pond. If kita imagine diri kita sebagai katak or ikan lah contohnya kan. You are the big fish. So you need a bigger pond. If you are the biggest fish in the sea. Kalau you ikan yang paling besar dalam kolam tu. So you need a bigger pond. Mungkin pond tu sebenarnya tak sesuai untuk you. Pond, kolam tu referring to your mind, your environment. That's what I'm referring to lah. So you evaluate balik keadaan you. Okay. So mungkin pada you umur 23, this is ridiculous. Tapi you imagine by the time 10 tahun you bekerja, you rasa macam senangnya benda ni nak buat. Benda tu nak buat senang memang mudah. Even saya sendiri, waktu mula-mula saya datang UMK, saya rasa struggling. Banyak benda saya tak tahu kat UMK. Because why? University setting up UMK adalah saya bukan sahaja mengajar, I also need to do business side. Okay, which is benda yang saya tak berapa familiar, business side of things. Saya kena tahu semua benda, aspek apa-apa sahaja. Kalau aspek research, saya kena tahu macam mana nak commercialkan produk research contohnya. Macam mana kita nak jualkan produk tersebut kepada pasaran lebih besar. So kalau mengajar, macam mana saya nak mengajar student supaya ada mindset entrepreneur? Kalau saya tak ada mindset entrepreneur, macam mana saya nak ajar student ada mindset entrepreneur, mindset usahawan? Kita tak cakap pasal kita ni jadi usahawan. Kita bercakap kita ni ada mindset usahawan, mindset kreatif,
mindset berani mencuba, berani mengambil risiko kan. You selalu dengar kan benda macam tu kan. So bila berada dalam UMK saya kan, belajar banyak benda baru. Tahun lepas first time saya rasa relax. Sebab saya dah tahu banyak benda kan. Explore sendiri banyak benda datang daripada ground up. Meaning masa saya masuk tak ada orang ajar saya. Saya terpaksa belajar sendiri. Pergi cari senior-senior, pergi belajar sendiri. Macam mana nak set upkan business environment dalam faculty ya. So tahun lepas saya rasa macam relaxnya kerja aku sebab saya dah tahu banyak benda dekat dalam UMK dan saya dah banyak tahu apa yang kita buat dekat dalam faculty ya, environment yang kita dah ada. So apa yang saya risau adalah apa yang saya ada dekat dalam otak saya kan. Saya ada banyak benda knowledge dalam my mind ya. Macam mana saya nak bagi ke orang ni? How? Macam mana saya nak sampaikan benda yang saya tahu dalam 4-5 tahun, macam mana saya nak sampaikan ke orang kan. Dulu excited, saya akan sampaikan semua waktu serentak. Meaning macam ni lah, the whole semester I'm trying to will teach somebody, ambil lah ilmu yang aku ada 4 tahun 5 tahun ni, ambil lah ilmu ni kan. Tapi people not ready to terima kan. Bila kita nak bagi ilmu, kita kena tahu orang yang nak terima ilmu tu sama-sama ready. Kalau tak ready pun at least dia ada capacity untuk absorb ilmu tu. Dan itu adalah mentality yang paling susah kita nak ada, which is kita nak absorb ilmu daripada orang. And sebab tu saya suka kawan dengan orang yang lebih pandai, lebih bijak, lebih kita kata kalau dalam bahasa Inggeris dia guna perkataan wisdom which means orang yang lebih ada knowledge, yang lebih relax bila dia buat kerja. And sebab orang macam ni selalunya wisdom ni orang tua-tua yang lebih tua ada. Sebab apa? Kenapa? Sebab pada dia pengalaman yang dia ada, apa yang kita buat dengan umur kita, maksudnya umur saya, mungkin umur you all, apa yang kita buat semuanya rushing. You fikir tak betul-betul decision you tu, ataupun decision you ni terbaik ke tak waktu tu contohnya. Tak salah, buat benda tu salah. You terima je lah. Saya pun sama, terima je. Saya rela kena marah daripada ada orang tak tegur apa yang saya buat salah. Sejenis staff macam tu kerja saya macam tu kan. Walaupun saya rasa macam ridiculous kan, kena marah umur 30 lebih kan. Tapi kalau tak ada orang tegur kita, meaning kita kena tengok balik lah kita ni bekerja dengan siapa, berkawan dengan siapa. Because sepatutnya kalau kita kawan dengan orang yang betul, kita bekerja dengan orang yang betul, orang tu akan ada setiap orang yang tegur kita. Kalau kita buat betul, orang tu akan puji. Kalau kita buat salah, orang tu akan tegur. Itu environment yang kita nak lah. Ideally ya, secara ideal. It's not easy to get that environment. It's not easy. Sebab orang selalunya bila marah je orang marah. Tapi bila puji jarang orang puji. Kan? Yang tu yang selalunya yang berlaku kan. Situasinya lah. Okay. So, bila kita cakap pasal finding purpose finding purpose kenapa penting especially bukan kata dekat diri kita sendiri, maksudnya dalam diri you sendiri. You kena tahu apa purpose you, kenapa you punya why, kenapa you buat sesuatu, why do you do such thing, kenapa you buat sesuatu. Because bila nak cari kerja, bila you nak kerja lama dekat satu-satu tempat, you kena tengok adakah syarikat tersebut sama ke tak why dia dengan your own why. Adakah sama? Company tu adakah bergerak bersama? Adakah align? So that kebanyakannya orang selalunya bila ambil kerja, dia ambil je orang kerja. Bila dia ambil je staff kerja, problem dia adalah orang akan cepat berhenti kerja. Generasi saya sampai generasi you ke bawah, kita dikatakan generasi yang suka job hopping Okay. You akan ada sekurang-kurangnya 5 employer sebelum you stay put dekat satu-satu tempat. Sekurang-kurangnya 5. Itu ikut kajian lah. Kan? So saya pun kira balik. Betul ke tak aku pernah ada 5 employer kan? Memang pun saya pun ada. Saya ada kan. Sebab this is behavior millennial dan juga the younger generation. Okay. So kebanyakannya millennial dan Gen Y selalunya cari company yang sama belief. Macam tadilah you punya why dengan company tu punya why almost aligns, almost similar, parallel kita kata kan. So kebanyakannya
millennial sekarang or Gen Y sekarang, itu apa yang dicari bila dia kerja. Kan? So you fikir balik, apa you punya why? I want you to figure out this year, kan, tahun 2022, tak salah kan, tambah lagi satu goal you kan tahun ni kan. So figure out tahun 2022, what is your why? Kan? Kenapa you buat sesuatu? Kenapa you bangun hari ni? Or why are you helping somebody? Kenapa you tolong seorang? Why? Kan? So saya share contoh satu company punya mission statement. So this is cara saya cari kerja. Saya just share. Saya akan baca usually visi dan misi satu-satu company biasanya. If a big company, usually they will have mission statement. Usually a big company. Small company also they should have one. Kalau company family, saya pernah kerja family company punya business bukan family saya lah, meaning family business. Saya pernah kerja company macam tu. They have their own vision. Apa vision company dia? They have their own. That was the reason I chosen the company. Saya choose company tu because it's a very innovative company. And then ada satu ayat dia dekat iklan dia. Dia kata apa tu, macam you kita banyak buat project management, you tak takut mencuba. Itu ayat dia. Saya ingat lagi. You tak takut mencuba, you tak takut untuk fail. That was advertisement dia dalam job street waktu tu kan. Saya orang macam tu Saya suka company yang challenge saya punya perception dan juga saya punya ni lah cara saya bekerja. Saya suka company macam tu. Kan? So bila saya apply kerja, memang of course is banyaklah juga benda yang similar. Cara dia run company tu, apa yang tak sama adalah ethical. Cara dia run business tu secara ethical ada banyak benda yang saya question lah waktu tu So bila ethical you tak sama, then you question balik lah, you tanya balik, adakah this is the right job for me kan. Masa tu lah waktu saya kerja kan. So saya share, this is company I think probably you familiar, Disney, Walt Disney. So Walt Disney adalah started dengan company apa tu, is a broadcasting punya company company yang specialized dalam animation lah waktu tu animation. Dia started dengan animation kartun kan, Mickey Mouse kan, tu dia punya signature kartun dia lah kan. And then now it develop into recreational company. Dia ada resort dia sendiri, dia ada taman tema dia sendiri kan, Disneyland kan, Disneyland. So tapi walaupun dia ada different businesses, dia ada live action dia, movie yang Emma Watson berlakon contohnya. So dia ada animation dia, dia ada figurine dia, dia ada apa hari tu, Disney on Ice. Saya tak tahu you all pernah pergi tengok ke tak kan, Disney on Ice. Dia ada show yang dia buat macam road show dia. Walaupun dia ada banyak different product, tapi at core business dia masih sama. Okay, core business dia. So dia punya mission dia is to be one of the world leading producer and provider of entertainment and information. So apa yang dia nak jadi adalah produce entertainment. Dia nak jadi orang yang produce entertainment. Okay. And so bayangkan entertainment, benda yang kita tak nampak. So dia nak jadi producer tu. And pen nampak kan, pen. And dia tak nak. Dia nak experience. What you're feeling. So dia banyak gunakan kita punya cara kita berfikir, feelings kita. And perasaan kita untuk develop produk dia. So we seek to develop, kalau kita tengok kat bawah ni, we seek to develop the most creative and innovative and profitable entertainment experiences related products in the world. So dia nak jadi company yang kreatif, company yang inovatif dan juga profitable. So dia tengok ada 3 elemen ni. Bukan sahaja kreatif, bukan sahaja inovatif, tapi boleh bawa duit. Kan? So apa yang dia produce sebab tu kenapa lah Walt Disney, walaupun orang kata it's an American company what not kan, tapi kalau you tengok lah, kalau you pergi mana-mana lah, you pergi pasar malam contohnya, pasar malam kan, cuba you tengok baju apa yang diorang jual dekat yang copycat punya baju kan, semua produk-produk Disney punya baju kebanyakannya kan, selain daripada produk Malaysia lah yang Opek Ipin, Digital Durian punya produk kan. So kalau you tengok kenapa, because the way dia design company dia adalah dia nak provide happiness
Siapa yang tak nak happy? Ada orang pergi Disneyland sebab dia depressed ke contohnya. Saya nak pergi Disneyland sebab saya rasa apa tu apa saya tak nak rasa happy contohnya. Mana ada kan? Semua orang pergi theme park sebab you nak happy kan. So this is apa yang Disney specialize So apa tu, bila kita tengok produk dia, kalau ikutkan Malaysia patutnya ada satu kan Disneyland, tapi tak jadi kan. It's not cheap Disneyland you kena bayar copyright dia. Mahal copyright dia semua kan. You have to pay for the copyright kan. Tapi experience dia adalah benda yang kadang-kadang saya sampai cakap kan, Disneyland sekarang Disney sekarang, apa yang saya komen hari tu, because anak-anak saudara saya kan masih tengok kartun kan. So saya katalah, ulang lagi, Amerika ni dah tak ada idea, which is kartun dia dulu, dia ambil, sekarang dia buat movie, ambil pelakon-pelakon popular yang tengah trend sekarang. So itu apa yang dia buat, produk dia, saya tengok masa saya budak-budak dulu. So they was hoping that you rasa nostalgic and then you keep watch their product, watch their movies contohnya kan. Dia nak tap market macam tu, tapi bila dia asyik guna formula yang sama, ada setengah orang suka produk yang familiar, tapi ada setengah orang tak suka kan. Tapi kalau kita tengok waktu COVID kalau kita tengok waktu COVID, theme park semua tutup. Kalau you belajar pasal experience contohnya, kalau you belajar pasal experiential marketing, you boleh pergi dekat Disneyland punya YouTube tengok dia tunjuk semua behind the scene. Masa COVID-19 orang tak boleh pergi kan Disneyland kan. So apa yang dia tunjuk behind the scene. Contohnya roller coaster ride tu, macam mana company dia build roller coaster tu daripada scratch. Dia tunjuk semua dia punya drawing, blueprint dia. And then the next video dia tu, satu video dia tunjuk pasal macam mana roller coaster bergerak contohnya. Dia pakai fizik dia lah, dia tunjuk lah. And then the next video dia tunjuk, okay, kalau macam mana you rasa kalau you naik roller coaster ni. So dia punya kamera dia filming daripada ni lah bahagian depan roller coaster tu. So dia ambil daripada situ dan dia tunjuk dekat YouTube dia pecahkan setiap experience dia, because dia tahu bila orang tak boleh pergi theme park, orang rasa rindu nak dengar bunyi theme park contohnya. So bila dia recordkan dia punya sound theme park dia, you boleh dengar lah suara-suara dekat theme park, bunyi roller coasters, background sound dia kan, setiap roller coaster dia ada sound effect dia kan. So dia record lah, masuk dalam YouTube dia. So kalau kata jual experience experiential marketing produk Disney or Disney Channel, Disney punya ni lah, Disneyland or any produk dia adalah salah satu yang selalu orang gunakan contoh dalam case marketing. And it's a very good experiential product. So sebab kita dalam industri kita tourism dengan hospitality, kita jual experience kepada orang. Itu benda yang susah kita nak describe kan. Okay. So Disney is a very good producer in terms of providing entertainment and also information in terms of that. And you boleh pergi tengok dia punya Disneyland channel dia. Disneyland, dia punya YouTube channel dia. You boleh pergi. You tengok kat situ macam mana rasa naik roller coaster kan. Saya penakut, saya tak boleh naik roller coaster. Saya tak boleh naik roller coaster. But then how proses dia kan. Saya suka tengok proses kan. Oh macam ni kau orang buat kan. Tapi kalau suruh naik memang mantap lah kan. Okay, right. So we are talking about success so hari ni kita cakap pasal why you already find your purpose. You are in still finding your purpose. Saya assume you are still finding your purpose. So gunakan masa tahun ni cari your purpose. So jangan gagal buat tu tahun ni. Itu benda yang saya sangat-sangat advise. Jangan gagal buat benda tu, because you are going forward to workforce next year. Jangan gagal cari you punya why. Tak kisahlah you punya why pada you macam very simple, tak apa. Tak ada orang nak tanda dah betul ke salah. This is not exam. Hidup you mana ada exam, bukan ada exam. Tak ada exam. Tak ada orang cakap tu betul salah. Memang of course orang kat luar judge you betul ke salah, but do you want to listen to them all the way? You fikirlah. Saya pun dulu umur you banyak fikir pandangan orang kan, banyak. Tapi
saya ada keras kepala saya sendiri. And I like to choose my own path lebih susah daripada orang lain. Saya memang orang macam tu. And kalau tak challenging tu bukan life saya. And saya suka life macam tu kan. Family saya bukan family susah. Kan? Tapi in terms of adik-beradik kan, mak saya kata anak yang paling susah lah kan. Saya anak sulung kalau ikutkan lah. Anak sulung selalunya will make life easier untuk mak ayah. Tu biasanya lah sebab mak ayah ada expectation kan. Saya bukan anak macam tu lah, senang cerita. And saya tak ikut expectation mak ayah. Sebab pada saya your life, meaning life dia, life mak ayah saya, life dia orang, life saya, life saya. Saya memang orang macam tu, totally. And because pada saya, bila mak ayah kita dah tak ada, apa identiti kita? So you tak payah jawab, you fikir sendiri lah. Bila mak ayah you tak ada, bila katakan tak ada orang keliling you, apa identiti you? You fikirlah. So orang kata orang pandai ni dia selalu sabotage dia punya career dia sendiri ya. This is bukan apa yang saya buat saya saja. This is artikel daripada Harvard Business Review ke? Tak silap saya ambil daripada situ, ada rujukan dia. You boleh baca the full article. So dia kata ada 5 cara macam mana orang-orang pandai sabotage sendiri sukses diorang, kejayaan diorang sabotage you rasa ridiculous tapi this is what's happening. Saya rasa benda dia semua, sebab tu kenapa saya cari artikel about failure, because lebih pandai seseorang selalunya lebih susah bila dia jatuh dia nak bangun balik. Bila you dah dekat atas, lagi tinggi kita, bila you jatuh lebih susah you nak bangun. Sebab apa? Sebab you fikir you malu. Bila you malu, you try to avoid whatever happening to you. So avoidance nombor 3. We are cakap about avoidance. Smart people often attach a lot of their self-esteem to being smart, which can decrease their resilience and lead to avoidance. Okay. So smart people, selalunya you punya confidence level you sangat tinggi. Kalau orang kata apa-apa, tak apa, boleh, settle. Saya ada orang macam tu, yang saya pernah kerja kan. Tak apa, boleh bos, semua okey. Apa yang okey aku pun tak tahu kan. Sebab why? Because punya dia takut fail, dia akan start subkan kerja dia kepada orang lain. Dia tak tahu pun sebab dia buat kerja. Dia akan suruh orang lain buat kerja. Kan? Tak tahu pun. Saya bukan leader macam tu. Saya jenis leader do alongside orang. Saya jenis leader macam tu. Saya tak faham orang yang semua bagi ke orang lain kerja dia. Kan? So selalunya bila lebih tinggi position you or lebih pandai, katakan lebih tua lah, umur 23 orang marah you compare to masa you umur 13 orang marah you rasa sentak tak sekarang compare to dulu you umur 13 contohnya. Semua viral kan, ambil gambar tunjuk orang marah you hari ni kan. Perlu ke dalam semua benda yang hidup kita kena viral? Perlu ke semua aspek dalam diri kita tunjuk kat orang lain? Apa yang you nampak apa yang kita nampak kat social media lah, senang cerita, semua tu filter tau kan. I already share last week kan, whatever yang kita nampak kat social media, semua benda tu dah filter dah pun. Kita tunjuk benda yang baik je. Dalam gambar, 10 gambar 100 gambar yang ambil, kita upload satu je kan. Kita tak upload pun lagi 99. Kita imagine yang 99 tu adalah failure. Mata pejam lah, mulut sengit lah kan, contohnya. Tudung sengit lah. Saya selalu je datang kelas tudung sengit, whatever. Janji pakai tudung, yang tu yang penting kan, saya punya konsep kan. So bila live orang lain yang you tengok filter, you pun nak live macam tu, then something wrong. Kita rasa kita something wrong kan. Self-esteem kita banyak hilang disebabkan social media. I'm telling you. Sebab apa? Saya bila you tengok orang post something, dia dapat anugerah dekan, aku pun fikir, aku pun nak dapat anugerah dekan lah tahun depan, which is good thing. Tapi once katakan you tak dapat, you akan rasa macam rendah diri. Aku baru je cakap dah dapat anugerah dekan tapi tak dapat anugerah dekan, for example. Ataupun you tengok orang lain beli kereta, you pun nak beli kereta kan, tapi tak mampu lagi nak beli kereta. Social media ada banyak impact terhadap self-esteem, terutamanya generasi sekarang dan yang macam tu lah, nak raya kan. You dengar kan bunyi kan, cakap rumah macam ni lah, petang-petang dia orang main bunga api. Iyalah kan. Alright, okay, so social media ada banyak impact terhadap self-esteem. So you need to remember, bila kita kerja, bukan semua benda dalam social media. Kita bukan kerja dengan Facebook pun.
dengan company tu pun kan. And masa saya start kerja, memang saya pengguna Facebook, tapi Facebook bukan macam Facebook sekarang. You tak cerita semua benda dekat dalam Facebook kan. So now lebih tinggi you kan. Lebih kurang, bukan kata lebih kurang lebih tinggi kita, bila kita jatuh lebih susah kita nak bangun, which is why we need to consider balik cara kita, mindset kita. We're talking about mindset. Resilience, perkataan resilient memanglah nampak macam canggih kan. Perkataan dia adalah bila kita jatuh kita bangun berapa kali kan. Berapa kali, kalau kita jatuh 7 kali kita patut bangun 8, bukan 7 kali jatuh bangun 2. Tak, bila kita jatuh 7 kali bangun 8 kali. Itu memang ada saying macam tu, fall down 7, get up 8. Ada saying something like that nampak macam senang saya pun tak kata senang. Failure adalah benda yang paling susah, dan failure akan lagi besar umur, lagi banyak umur, lagi lebih tua, failure akan buat kita rasa rendah diri. Sebab you akan tengok orang lain ada kereta, orang lain ada degree, orang lain ada master, orang lain ada PhD. This is apa yang you akan experience hari-hari mungkin pada you sekarang you tengok you dengan umur orang bayar you kan. Tapi bila you dekat workforce, orang yang kita kerja bukan bayar kita je. Kena ingat, ada orang yang lain umur daripada kita, ada orang yang lain background pada kita kan. So this is what you need to develop, resilience, daya tahan diri you. So nombor 1, baru kita patah nombor 1 kan. So nombor 1, orang yang pandai selalunya sometimes they value other skill like relationship building and over concentrate on intellect. Orang yang pandai kadang-kadang bangga sangat dengan diri dia pandai, dia terlupa orang lain. Dia terlupa kan? Sebab you nak tegakkan benda yang you tahu tu betul kan, betul, confirm betul. saya tahu, saya cakap pengalaman saya sendirilah kan. Saya memang selalunya saya tahu idea saya paling bagus, tapi bila orang lain tak faham apa yang saya nak buat, sampai satu point saya fikir pointless. Kenapa? Aku pandai macam mana pun kalau orang tak faham aku explain apa, then what's the point? Macam kelas saya boleh je nak buat bahasa Inggeris penuh, tapi kalau semua student kalau kebanyakannya student tak faham, buat apa nak buat kelas bahasa Inggeris? Lantaklah bos tak kata apa pun. Saya jenis orang macam tu kan. Sebab saya kata apa, target audience saya siapa? Student kan. So as long as you faham knowledge yang you dapat, dan you bawa carry knowledge tu sepanjang hidup you, dan you turunkan kepada orang lain, that's fine already by me kan. So bila kita pandai, kita kena fikir balik, adakah semua benda kita perlu defend? Adakah semua benda kita perlu tunjukkan kita bagus kan? So sebab kadang-kadang kita tahu dalam buku apa yang kita tahu tu kita tahu, tapi kadang kan cara berfikir orang lain, especially bila kita bekerja, environment kita bekerja, cara berfikir orang lain, mungkin itu benda yang kita belum belajar, yang mungkin you belum belajar, cara orang lain berfikir kan. So kena belajar lah macam mana orang lain berfikir, so that you appreciate more orang yang lain daripada you, cara berfikir lain, intellectual dia lain. Bukan semua orang pandai macam, maksudnya intellectual ni we are talking about bijak bukan semua orang bijak pasal CGPA, bukan semua orang ada degree semestinya bijak. Sekarang ni saya rasa common sense paling susah orang ada. Benda yang common sekarang dah tak consider common, sebab nak kata value kita semua dah lain. Saya kadang pelik bila tengok orang yang lagi muda pada saya 3-4 tahun saya kata 3-4 tahun je ni. Saya kan fikirkan, ya Allah, benda macam ni pun dia tak tahu kan. Tapi saya fikir mungkinlah dia tak tahu sebab dia tak belajar benda tu. Just because bos saya dulu susah, takkan saya nak susahkan kerja orang lain kan, betul tak? Kalau bos saya dulu bagi saya susah, baik saya kan ya jelah mudah-mudahkan kerja orang lain, so that nanti orang akan mudahkan kerja kita kan. Orang lain pula mudahkan kerja kita. Kita tak tahu rezeki kita macam mana. Saya ada sebelum ni orang komplain saya ada senior umur dah 50 lebih of course lah tak pandai teknologi semua kan. So orang akan pair. Selalunya saya pairing dengan Prof, bukan I'm not talking about Prof Hairil lah kan. So selalunya orang pairkan saya. Saya memang selalu diberi pair dengan senior lah, senang cerita Saya kan nampak je garang kat luar. Tapi saya sangat penyabar kan. Macam boleh, tak apa Prof. Okay, kita boleh buat benda ni.
this is how we do this. Saya jadi seorang macam tu sebab saya di-train macam tu selama-lama ni selama-panjang saya bekerja saya di-train memang you bila ajar orang geram pun geram kadang kan. Tapi kita fikir apa tahu, aku pun dulu tak pandai mana pun. Sebab ada orang ajar aku, sebab tu aku pandai hari ni. Kan? Mentality macam tu. Saya diajar macam tu. So, saya memang ada senior yang very strict, ada yang very lenient. Saya memang ada dua-dua. So, bila ajar teknologi, ramai orang tak sabar. So, especially zaman sekarang. Pada you, mungkin benda tu natural lah. Datang guna Google Meet, guna Zoom, whatnot. Kan? Tapi some people, it's not easy for them. Guna telefon even. Kan? Ya saya selalunya tanya bila macam mana nak besarkan WhatsApp tulisan WhatsApp kan, macam mana nak besarkan tulisan WhatsApp. Kalau kita kata kan, alah ayah ni pergi je lah kat setting, takkan kita nak cakap macam tu, tolong buat lah kan. You lah, nama mata you nampak lagi, nama mata dia dah tak nampak kan. So junior-junior saya complain lah, penat lah pairing dengan senior-senior yang macam ni lah, yang tak berapa pandai teknologi ya. So saya katalah you umur 30 lebih kan. Saya tahun ni umur 40. So saya katalah kita umur 30-an kita umur 30 lebih. Sekarang kita sihat, sekarang kita tahu teknologi. Imagine lah bila kita kerja, katakanlah umur kita kerja sampai umur 50 contoh. So saya katakanlah kita kerja sampai umur 50 or 60. Government selalunya kerja sampai umur 60 kan. So katakanlah kita kerja umur 60. Masa tu kita tak tahu teknologi apa yang akan datang. Mungkin kita pula umur 50-an kita perlukan bantuan orang lain. Kita perlu somebody else to teach us how to use the new technology. Sebab tu jangan bangga sangat apa benda yang kita tahu. Sebab benda yang kita tahu hari ni belum tentu lagi benda tu relevan esok. Tahun depan. So saya tak suruh jawab, fikir-fikirkanlah benda yang kita tahu hari ni tak semestinya. That's the best thing Nyanyuk tua adalah benda yang saya paling takut. Saya tak takut tua, saya paling takut nyanyuk. Saya orang dalam education benda saya paling takut lupa nyanyuk It's not easy bayangkan knowledge banyak kat sini So apa benda yang you takut, you should start to do things yang you rasa boleh encounter problem tu. So kedua, kenapa orang pandai selalunya kita sabotage diri kita sendiri? Teamwork. Teamwork can be frustrating for very smart people. Again, point yang sama, lebih kurang macam point nombor 1. Kebanyakannya orang yang pandai bekerja sendiri. Ni memang fakta lah. Saya kerja dengan ramai orang pandai keliling saya semua orang ada PhD So memang diorang boleh kerja sendiri semua. Tapi bila bagi dalam team, semuanya akan menangis. Suruh jadi ketua, tak nak semua akan start menjerit, hempas file. Drama yang tiap-tiap tahun saya akan tengok benda tu Apa yang susah sangat ambil team? Selalu saya cakap macam tu. Apa yang susah sangat ambil team Saya diajar bila kerja, bila once saya jadi senior, selalunya saya jadi senior within 6 bulan saya dah jadi senior kat tempat kerja. Biasa je lah sebab kita dah tahu dalam 6 bulan 1 year kita dah tahu banyak benda. Saya biasanya akan dapat arahan macam ni. Alia, now you dah cukup competent, you boleh ambil team you sendiri, ambil 4 orang train bawah you. That's apa yang berlaku kat saya. Sebab tu bila kita kerja, kita jangan fikir kita kerja untuk diri kita sendiri je. Kita bekerja untuk organisation. Mungkin kita bekerja untuk orang lain benefit. Mungkin benda yang kita buat tu tak related dengan kita, tapi mungkin akan benefit orang yang kita tak tahu. Apa yang saya cakap hari ni mungkin pada you apalah dia ni cakap tapi sebab ada benda yang pensyarah saya cakap 20 tahun lepas saya balik kadang fikir patutlah dia cakap macam ni. Saya appreciate sangat pensyarah saya memang sangat garang-garang So teamwork can be frustrating sebab kita tak cukup spend masa dengan orang. Itu je sebenarnya. If you spend time with people, with different type of people kita tak cakap orang yang satu jenis dengan you. We are talking about orang yang berlainan daripada you. Yang berlainan kaum daripada you, yang bekerja lain daripada you, yang probably define success differently than you, define failure different than you orang yang berdaya tahan lain daripada you. Saya sekarang kawan dengan orang yang suka gelak sebab saya orang serius So saya selalu kawan dengan orang yang suka gelak sekarang. Sebab apa? Sebab saya perlu menceriakan diri saya. Kerja sangat stres So if kita start to bekerja dalam team yang diverse, personality dan cara pandang, sudut pandang, then we will be better.
Kan? Jangan fikir samalah macam bila pergi interview, you bukan duduk tepi kawan you pun. You pergi kerja untuk diri you sendiri kan. Mana ada kawan you dah tolong ah, jawab, madam, kawan saya tadi dah terkeluar daripada Google Meet, tak boleh nak jawab attendance. Kan? Tak ada dah. Bila pergi interview kerja, you kerja untuk diri you sendiri. Tak ada dah. You tak ada kerja dengan kawan you. Okay. So keempat, smart people get bored easily sebab you paling pandai, kita paling pandai. So we tend to be very bored easily. So bila sampai tahap you rasa boring, you kena evaluate balik environment you. Adakah environment tu semua benda you dah tahu, dah tak best bekerja, dan you probably you need to change your environment or need to change mindset you. Okay. It's not easy ya. Jadi orang pandai ni sebenarnya. I'm not talking about pandai CGPA ya. Kita cakap pandai, kita orang pandai. Kita dalam universiti, educated ya. Kita lebih pandai berbanding orang yang tak ada peluang pergi universiti. Tapi ada orang yang tak ada pergi universiti lebih pandai pada you? Ada, of course. So smart people get bored easily. So bayangkan tahun pertama you masuk kerja dengan tahun 10 you masuk kerja. Kalau you rasa you paling pandai tahun ke-10, you kena ingat balik, no. Ada lagi benda you tak buat untuk orang lain. Kena ingat benda tu. This is ego, my ego. Okay. Kelima, smart people sometimes see in-depth thinking and reflection as the solution to every problem. Okay, so bila pandai banyak fikir lah kan. So banyak fikir, kadang-kadang banyak sangat fikir sampai tak ada action. And this is benda yang selalu problem dalam universiti lah terutamanya. Banyak sangat fikir sampai tak ada action. Student PPTE saya pun sama je. Fikir banyak sangat, tak fikir kena marah, fikir ke apa kena marah kan. Ayat diorang selalu kan. Kita orang sampai takut miss nak cakap sebab asyik marah je. Tu ayat diorang. Macam apa lah dia main kan. Okay. So yang penting kita perlu fikir when we need to think in depth and balik banyak reflect. Sebab tu kenapa reflection is very important in work, in developing yourself. Okay. Okay. So bila kita cakap pasal mindset or brain kan, sebab tadi kita cakap pasal sebenarnya why tu sebenarnya nampak macam core kan, feelings, tapi dia sebenarnya feelings tu datang daripada brain. So this is part of the brain about feelings, tapi why is a cognitive, so datang belakang ni kan. Saya pun belajar juga. Bukan senang ngajar professional development kan. You nampak je macam belajar nak pergi kerja. No, kita kena belajar semua because our professional growth also related dengan kita punya physiology, badan kita. Kalau kita punya mindset ada, badan tak sama selari, macam mana you nak buat kerja tu? Badan tak larat. Saya exercise. Takkan you umur you tak pergi exercise? Saya tahu you muda, umur 23 tak perlu exercise. Saya tahu. Tapi kena fikir lifestyle you. You have to fikir. Sebab apa? Lama lagi ni. Lama lagi. Banyak benda kita nak buat. So part of our brain, intelligent. Siapa kata kita ni bodoh dah tak boleh nak tolong? Kalau you pernah dengar orang cakap macam tu kat you, no. Orang tu salah. Saya harap you tak pernah dengar lah orang cakap macam tu kat you kan. Kalau orang kata you bodoh dah tak dapat nak tolong tu, I hope that lupakan apa yang orang tu cakap. Intelligent can be grow. Kepandaian boleh grow. Boleh grow. Umur sekarang 23, you still can grow your intelligence. Mungkin tinggi, orang kata itulah dulu tak minum susu sebab tu tak tinggi. Maybe. Itu physical we are talking about physical. Now we are talking about brain. Intelligence, kepandaian. Kepandaian masih boleh grow. Okay. Macam mana kita nak grow kita punya intelligence? You need to read more. Saya tahu ada yang tak suka membaca, that's fine. Kalau tak suka membaca, start hang out dengan orang-orang yang berpengalaman. Start to hang out. Kalau you nak belajar pasal bisnes, hang out dengan orang yang betul-betul buat bisnes, bukan yang cakap je bisnes. Ada orang yang duduk kat kedai kopi cakap bisnes. No, that's not that person. You need to go into the business, masuk dalam bisnes tu and learn. Ada orang macam tu willing untuk tunjuk ajar. Saya tak pernah lagi jumpa orang bisnes yang kedekut ilmu. Kalau orang tu kedekut ilmu, that's not the right person, move on, cari orang lain. Okay. Our intelligence can be grow. Jangan takut. Mungkin you takut sampai satu tahap you tahu banyak sangat benda. You should fear that.
Kan? Kita tahu banyak sangat benda, kita ni kecil je. Kan? Saya pun rasa saya banyak benda saya tahu. Tapi bila sampai satu tahap saya fikir kan, ada lagi ni tak khatam. Ada lagi ni benda yang belum expert. Kita tak perlu tahu semua benda dalam hidup ni. Kan? Tapi ada benda yang kita kena tahu untuk kerja kita. Kan? So don't be afraid. Kan? Don't be afraid to get intelligent. To be intelligent. Jangan takut jadi orang pandai. Sebab apa? Kebanyakannya orang takut jadi orang pandai. Yang ni komen yang saya dengar. Kenapa dia takut jadi pandai hari tu. Sebab bila pandai, orang akan start bagi kerja. Apa punya mentality tu. Okay. There's something wrong tempat you bekerja. Kalau you dengar komen macam tu. Okay. So, intelligence can be grow. We can grow, read more, learn from people who have more experience, or katakan if you want to learn something, jawatan ke contohnya, start belajar daripada orang-orang yang you suka. Macam saya, pada saya lah COVID-19 is a very opportunity ya. It's a opportunity. Sekarang banyak free webinar. Saya banyak belajar daripada ni lah, macam world renowned punya orang yang kita tak pernah jumpa kan. Tapi banyak sekarang ramai orang buka podcast. Saya pun dah start dengar podcast. Sebab podcast saya tak payah tengok video kan. Saya boleh dengar je. Macam kuliah kan kita kadang you tak payah tengok pun. You boleh dengar je kan kuliah kan. So podcast saya tak payah bagi konsentrasi mata. Saya bagi konsentrasi telinga saya je. So saya banyak dengar podcast sekarang. So macam itulah Simon punya podcast. Banyak entrepreneur yang ada podcast. Siapa nama dia? Maria something. Dia pun ada podcast dia sendiri. So this will help you to to listen to people who have earlier experience daripada apa yang you ada. Okay, learn from them. Okay. So bila kita kerja, what we need to have beside kita punya intellect kita, kepandaian, we also need to have mindset. Mindset yang kita perlu ada, which is growth mindset yang penting growth mindset. So growth ni meaning increase je kita punya kita rasa kita perlu improve diri kita. And even everybody can change and grow. You kena percaya benda tu. Everybody can change and grow. And we can grow even day to day, hour to hour. Siapa kata you perlu tunggu tahun baru untuk ada azam baru? Siapa kata benda tu? Itu semua benda yang orang jual untuk marketing. You jangan percaya. Walaupun you budak entrepreneurship, you kena tahu reality. Hari ni you boleh set a new goal. Tak ada salah pun. Oh, hari ni you can tentukan you want to be a different person than yesterday. Or orang yang you nak tahun lepas. Orang yang you lain tahun lepas. We can change. Sebab tu kadang-kadang orang fikir kan, orang yang berjaya adalah orang yang ada mindset, dia boleh reset diri dia hari-hari. Reset meaning cara dia berfikir hari-hari. They can reset and also keep going. Apa yang aku buat salah semalam? Ataupun macam mana aku boleh improve benda ni? Okay. Failing is part of learning. So you kena ingat benda tu. So part of learning adalah kita kena tahu kita dekat mana. So kalau kita tak capai, macam mana kita nak improve diri kita. So this mindset is very important in very successful people. Kan? So kita kena ubah cara kita bercakap. So I am not good at, I can't do, tak boleh miss, tak boleh madam, tak boleh doktor, tak boleh sir, tak boleh. Apa yang tak boleh? And I am not good yet. And ada satu perkataan yang tak ada kat situ kan, yet. Saya belum bagus lagi. Saya tak boleh buat lagi. Belum boleh buat. Saya cuba tapi belum boleh buat. Yet. And perkataan tu, belum lagi. Dah cuba belum? Dah. And berapa kali dah cuba? Kalau you dah cuba, berapa kali you dah cuba? Okay. So, you kena buang apa yang selama ni yang you tahu. Kalau you kata budak Cina je pandai matematik, budak Melayu tak pandai. Buang mindset tu. Siapa kata? Contoh saya bagi contoh. This is mindset yang saya dengar bertahun-tahun. Okay. Siapa kata? This is limitation yang society kata. Tapi adakah betul benda tu? Tak. Siapa kata? Bila orang tanya saya apa beza saya kerja dekat UiTM dengan kerja kat UMK kan, budak Cina lebih rajin daripada budak Melayu kan. Saya pernah kerja dengan budak Cina yang tak rajin. Saya beritahu terus terang. Saya mengajar dah tahun berapa? Tahun ke-6. Saya ada kerja dengan budak Cina yang tak rajin. No offense to Chinese student. Saya pernah kerja.
Saya terkejut bila tengok sebab first time saya tengok student Chinese main game dalam kelas 2 jam sepanjang-panjang kuliah. Saya tengok benda tu sendiri depan mata saya setiap kali kuliah setiap minggu. You imagine. Saya sampai macam mana budak ni grad. Serius saya tak tahu macam mana dia grad. Dia grad tahun lepas kot rasanya. Saya terkejut. Sebab perception saya sendiri ada, Chinese usually much more hard worker daripada Malay. Saya kat tempat kerja pun orang kata macam tu. Kan? Saya pernah kerja dengan environment ada Chinese. No. Kan? Kalau you hard worker, you hard worker. You hard worker. It's not about religion, it's not about your race. It's about kalau you hardworking people, you hardworking. Kalau you orang kuat kerja, you orang kuat kerja. Kalau you rajin, you orang rajin. Sampai bila-bila you orang rajin. Pandai boleh belajar. Rajin, orang tak boleh tolong you. Itu je yang you kena ingat. Kalau you pemalas, you pemalas. Kalau you rajin, rajin. Unless you decide hari ni untuk jadi orang yang rajin. Dan esok bekerja ke arah rajin lah. Bukan kata, oh hari ni aku fikir aku nak jadi rajin lah. Tangguhlah dulu macam diet lah kan. Dia fikirlah nak diet hari ni, nak diet. Lepas tu esok tak diet pun. Berapa kali kan kita buat benda tu kan. Saya bukan cakap nak offend Chinese Malay tak. This is saya just cakap siapa kata benda yang kita ada hari ni is a limitation. Limitation tu siapa yang letak kita sendiri. Janganlah percaya. So brain kita boleh develop, brain kita boleh expand. Sama lah macam perut. Bila perut dah kenyang, aku dah kenyang. Sekali ada orang bawa aiskrim depan you. Sedapnya, bolehlah makan sikit, 1 cawan. Lepas tu tambah lagi 2. Tambah lagi 3. Because perut kita expandable kan. Siapa yang bagi arahan untuk perut kita expandable? Our brain. Yang bagi arahan untuk perut kita expand. So bila brain cakap dekat perut boleh expand, meaning apa? Brain sendiri boleh expand. Tu maksud dia. So siapa kata cawan ni adalah separuh penuh, separuh kosong? Siapa cakap? Kalau penuh, refill lah. Kalau kosong, refill lah. Sebenarnya cawan penuh atau kosong tu semua perception. Selagi benda tu tak penuh, kita boleh tuang dan refill. Itu sebenarnya bendanya. Knowledge. So we imagine water is our knowledge. Water is something that we didn't know yet. Apa yang you belum tahu lagi, what you didn't know yet, what you don't know yet. So you imagine semua tu kita boleh feel in our brain. Whatever that we use. So how much actually the brain of kita guna hari-hari? Berapa banyak kita guna hari-hari? Siapa kata? Tu kata saya kan bila dulu saya selalu kan, orang selalu suruh pilih cawan tu half empty or half full kan. Orang suruh pilih. Now bila saya faham pasal brain, no, it's not about half full, it's not about half empty. It's about how refillable, berapa refillable otak kita. Semua orang kata otak tepu, saya pun rasa otak tepu kan. Otak tepu lah, otak tepu. Tepu tu sebab kita dah terlalu banyak bekerja. Tapi bila kita rehat, kita boleh belajar lagi. Kita boleh belajar. We can still absorb the knowledge that we haven't know. Ada tak benda yang kita belajar, kita kata kita tak perlu hari ni? Mungkin. Tapi mungkin kita perlu lagi 20 tahun. Mana kita tahu? Mungkin. Saya ada certain things saya takkan buat. Contoh main game. Saya very compulsive punya orang. Meaning kalau saya dah pegang telefon, saya dah main game, saya tak ingat dah datang kelas hari ni. Saya jenis orang macam tu. So saya very compulsive. Orang yang bila suka satu benda, buat je macam tu. I'm that kind of person. So apa yang saya buat, saya try to avoid terus. Sebab saya kata kalau saya ambil knowledge tu, saya tak ada tempat space untuk knowledge yang saya sepatutnya bagi. That's decision yang saya buat lah. Sebab tu orang kata saya boring sebab saya tak main game. Saya kata you punya perception saya boring. Saya tak kata life saya boring. Life saya okay je. I have a very good life in terms of career, in terms of kerja. Just because interest you tak sama dengan orang lain, siapa you nak judge orang tu? Sama lah macam saya tak akan judge orang main game. Sebab pada saya, itu you punya interest you. Up to you. If it benefits you, that's fine. Adakah benefit you long term? Adakah main game tu akan benefit you long term? Kalau ya, go on. Tak ada masalah. Sebab saya dah dengar 100 benda orang defend kenapa main game is a good game. It's a good thing. Saya dah dengar 100 benda. I know. Saya pun dulu main game juga. Saya main takat Tetris je lah kan. Sampai berbekas ni jari kan. Main, kalau you pernah main dah, brick game kan. Tetris kan, kalau you pernah main kan.
So kalau pegang telefon pun sama kan, kita akan ada bekas kan dekat sini kan pada time you habis main game kan. So I know how the feeling was. Saya ingat benda tu kan. Sebab tu saya tak boleh main sebab saya perlukan tenaga saya untuk benda lain. Kalau tak, saya tak datang kuliah hari ni contohnya lah. Okay. So why apa tu our brain important, because brain kita perlu untuk self correcting kan. So self correcting, bila kita tahu satu benda, we need to self correct ourselves kan. That's consider kita ni ada growth mindset. Kita keep growing. Kita boleh betulkan diri kita sendiri. The way we think is very skillful. Kita ada responsible thinking, meaning kita tahu kenapa kita buat sesuatu keputusan. Okay. And then kita start to self correct. This is benda yang selalunya susah nak buat lah, self-correcting lah. Sebab banyak mana knowledge yang kita perlu ada untuk kita self-correct diri kita. Kita betulkan diri kita. Self-correcting is kita betulkan diri kita kan. So berapa banyak knowledge yang kita perlu ada untuk betulkan diri kita. Selalunya kita nampak orang lain komen pasal kita, tapi kita tak pernah fikir kita betulkan diri kita sendiri daripada dalaman. So this is skill lah yang I think over the years you will get better. Okay. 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 So bila kita cakap pasal good worker, good people, successful people, tadi kita cakap 5 cara macam mana orang pandai sabotage diri dia, tapi sebenarnya ada cara macam mana kita nak work towards to be successful people kan. So Stephen Covey, author, nama dia Stephen Covey, dia kata ada 7 habit. Okay, macam mana kita nak jadi orang yang berjaya. Habit pertama adalah kita jadi orang yang proaktif. Proaktif adalah kita selalu volunteer bila kita nak buat sesuatu. Bila orang tanya apa-apa, kita akan initiate lah. Meaning proaktif lah, kita akan initiate. Bila kita ambil orang kerja lah, senang cerita. Bila kita ambil orang kerja, kalau kata you boss, you ambil orang kerja. So you ada satu staff yang bila suruh baru buat. So you ada lagi seorang staff yang sentiasa kata tak apa bos, saya boleh buat. So you suka staff macam mana bila you nak ambil kerja? Kita jenis A ke, tunggu suruh baru buat, ataupun jenis B. So you pilih lah. Jenis B. Jenis B, okay. So you suka orang jenis B kan. So semua employer suka staff jenis B, which means kita yang offer. Bukan kita offer kita punya tenaga sebab kita nak ambil hati bos. Of course lah kan, kita ambil hati bos kan. Tapi kan, bukan pasal kita kipas dia. Ia sebab memang betul-betul kita kata benda ni, company ni ada masalah, aku tahu aku boleh tolong company ni macam mana. Banyak employer nak staff macam tu. Kalau kita pun bila kita kerja, kita nak staff macam tu, mesti company pun nak staff macam tu. Okay. Kedua, begin with end in mind. Maksudnya you ada game plan you sendiri. You tahu game plan you apa. So by hujung semester ni, by hujung tahun ni, apa game plan you? Ada ke tak? So kalau belum ada, buatlah. And then the third one, put first thing first. You start prioritize benda yang you buat. Letak dulu benda apa yang you patut buat, you buat. Sekarang ni kita ada banyak benda kita proses satu hari ya. Banyak information kita ada satu hari. Banyak benda kadang-kadang kita nak buat satu hari. Saya dah tak boleh multitasking kan. Saya selalunya dikenali dengan orang yang boleh multitasking. Sekarang saya tak heran dah. Saya tahu saya boleh multitasking, tapi saya decide not to multitasking. Kenapa? Sebab pada saya bila saya fokus, saya buat satu-satu benda lebih baik. Dan lebih bagus. Lebih excellent daripada apa yang saya buat sebelum ni. Bukan senang kan nak challenge diri kita sendiri. Kita nak challenge diri kita sendiri kan. Kita tak perlu challenge orang. Kita hanya challenge dengan diri kita sendiri je. Kita lawan dengan diri kita sendiri. Dah. Tu je. Apa nak lawan dengan orang lain kan. Bukan sama pun kan. Okay. So put first thing first. So you start prioritize. Satu hari berapa benda yang you boleh buat. Saya sekarang 2 paling banyak. Tu je. Benda yang betul-betul guna my brain lah. Meaning 2. Saya memang tak boleh bila orang kata nak buat benda ni hari ni. Sekejap je 5 minit. Tak boleh. 5 minit banyak benda aku nak fikir Sekejap. Aduh. Okay. Sekejap. Kena charging sekejap. Panasan. Okay. So nombor 4, think win-win. So bila kita buat apa-apa, kita fikir keadaannya adakah dua-dua pihak akan menang ataupun organisation you akan dapat both
apa tu, benefits. Think win-win. So orang yang berjaya selalunya orang yang akan tolong orang lain. Orang yang takkan kedekut ilmu. This is kriteria orang yang berjaya lah kan. So kalau you tengok orang yang kedekut tu, tak payahlah kawan dengan dia, kawan je dengan orang lain. Pada saya lah. Saya tak pernah lagi jumpa budak pandai ataupun kawan yang pandai, kawan yang berjaya yang kedekut. Saya tak pernah lagi jumpa. Kan? Most of the time they are very giving. Alia, kat mana aku boleh tolong kau? Kau bagi tahu kat aku. Saya ramai kawan macam tu. Kan? Mungkin kan, sebab dia tahu macam mana susah. Kan? They understand susah tu macam mana. Kan? Okay. So nombor 5, seek first to understand dan to be understood. So bila kita tak tahu ataupun apa-apa projek yang you nak buat, you kena bincang dengan orang. You tak boleh buat decision you sendiri. You need to learn something. So seek first to understand. Kalau you bekerja dalam kumpulan contohnya, you need to understand first. Sebab tu jangan bagi pandangan kita dulu. Kita kena dengar pandangan orang lain. Always listen to others. Tak kisahlah benda tu negatif ke, positif ke. We need to listen to others. Baru orang akan faham apa yang kita nak sampaikan. Kalau kita just cakap point kita, orang takkan faham. Because kita cakap daripada pandangan kita je. Kita tak tahu pandangan orang lain. Semua orang nak valuable. Siapa yang tak nak jadi orang yang orang dengar pandangan kan? Siapa tak nak kan? So kalau you suka orang appreciate you, you pun kena appreciate orang. Then orang akan start suka kerja dengan you. Kita boleh nak jadi selfish. Tapi hari ni je lah. Esok you dah tak ada. Dah lah orang nak kerja dengan you. Boleh je. Saya pun ada team member macam tu. Yang macam, ya Allah dia ni, aku tak tahu nak assign dia kerja dengan siapa. Sebab tak ada siapa nak kerja dengan orang tu. Saya ada team member macam tu. Saya memang pening kepala. Every time nak assign kerja. Every time nak bagi, nak ada dia dalam team. Because kalau saya kata boleh tak kerja dengan dia ni kan, tak ada siapa nak. Suka gaduh. Bukanlah suka dah gaduh. Dia suka, dia je betul. Yelah, saya tahu orang ada PhD kan. Orang pandai kan. It's not easy lah. Manage orang yang pandai kan. Orang PhD ni kan. So kalau you pernah tengok Jack Ma cakap kan. Jack Ma kata, orang yang pandai memang tak boleh bekerja dengan orang pandai dan tak boleh bekerja dengan orang lain. This is memang trait orang pandai. Ni memang ayat Jack Ma. So sebab orang tanya Jack Ma, kenapa company dia berjaya? Dia kata, company dia berjaya sebab dia orang perlukan orang macam dia. Which is the glue, gum yang boleh satukan orang-orang pandai ni untuk jadi company yang berjaya. And bila saya tengok kan, dia cakap macam tu kan, saya fikirkan, betul lah. Company tak perlu semua orang pandai. Company perlu orang yang boleh bekerja dengan orang lain. Yang boleh bekerja dengan orang lain. Susah kadang bila kita kerja dengan orang yang pandai dan rasa dia setiap je betul. Oh, ego. Saya memang orang macam ni yang pening. Kalau bukan, kalau diberi pilihan, saya kalau boleh tak nak orang macam ni. Saya selalunya tak nak. Tapi saya sekarang tak ada pilihan. Saya senior kan. So bila senior, meaning saya yang kena start bawa anak buah. Saya kena ada team saya kan. Oh, pening kepala. Tak apa, kita belajar. Saya selalu macam tu je lah. Itu je benda yang saya mampu buat. Okay. So related juga dengan synergize. Meaning bila kita bekerja, kita kena boleh start bekerja dengan orang lain. Our different personality than us. Also different kind of people than us. Okay. And then number 7, sharpen the saw. So gergaji ya, kita asah mata gergaji. So whatever skill that you have, you kena asah. Sebab tu saya bagi advice last week, 3 weeks ago. Saya kata, you kena tengok strength you apa. Then asah strength you. Because strength itulah yang nak guna, nak bawa you pergi jauh. Strength you, whatever your strength. Saya tak tahu strength you apa. You je tahu strength you sendiri kan. So kalau you tak tahu strength you apa, cubalah you tanya orang-orang yang dekat dengan you. Diorang boleh bagi tahu apa strength you. You can get 10 probably. Okay. Yang susah orang nak bagi tahu adalah weaknesses you. So kalau you ada kawan-kawan yang bagi tahu weaknesses you, you need to appreciate that. Sebab memang susah orang yang bagi tahu secara jujur, kita ni orang macam mana, apa yang kita belum buat lagi, apa yang kita belum improve pasal diri kita lagi. Okay, you should be thankful kalau you ada orang macam tu keliling you. Okay. Tapi janganlah orang yang cakap negatif je, semuanya nak rendah-rendahkan you. No. Orang yang memang, Alia, kalau kita buat benda ni, kita boleh buat benda ni better. You need that kind of person, probably. Okay. So this is the explanation. So what you have adalah is a power to choose. And whatever decision yang you buat, growth mindset,
Start with why. You punya why, purpose you semua adalah power to choose whatever you decide. Apa yang saya cakap hari ni semua you boleh decide sendiri. So we are free to choose our action, but we are not free to choose the consequences of this action. Kita adalah bebas untuk memilih apa saja yang kita nak buat, tapi kita tidak bebas daripada untuk memilih apa kita panggil consequences, hasil and outcome daripada action ni. This is apa yang memang whatever lah, you pilih lah apa whatever. Tak ada benda salah dalam dunia ni, tapi you kena ingat apa decision you buat semua akan ada kita kata benda baik mungkin akan jadi, ataupun mungkin akan ada benda yang you tak suka tapi akan datang in different form of life. Okay. So saya takat tu je kuliah hari ni. So saya sudahi kuliah saya with so saya sudahi kuliah saya minggu ni with that thought kan. So minggu depan I will post video dekat e-campus. You tengok video tu dan you jawab lah task tu. Okay, ni untuk minggu depan Yang tugas minggu ni adalah tugas minggu lepas kan. So yang minggu depan untuk yang kuliah minggu ni minggu depan. Okay. So tu je lah minggu ni. Alright. So thank you very much everyone. So siapa yang belum tulis nama you. I will just write your own name. Don't worry about your friend. Okay. So I will see you next week everyone. Thank you very much. Kita sudahi dengan